A'udzu billahi ismi al-aliim minasy rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahilladzi anzal abdihil 'abdihi al-kitaba walam yaj'al lahu 'iwaja qayyima Wassalatu wassalamu 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in Amma ba Terima kasih kepada Muslimat kita sebagai pengerusi acara masya-Allah mewakili muslimat yang aktif yang dikagumi dan disegani masya-Allah. Terima kasih kepada Datuk Profesor kita yang sangat ramah, sangat friendly. Ya Allah sangat berjiwa masyarakat, sangat dekat di hati semua. Walaupun baru berkenalan sekejap depan tadi dah rasa dah aura dia tu kuat masya-Allah. Seterusnya, semua barisan EJK kepimpinan masjid. Masjid baru rupanya patut cantik, subhanallah. Masjid Makbul Teluk Kumbar, Pulau Pinang. Betul ya? Alhamdulillah. Dan tim media kita serta muslimin-muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Salam sebarkan bahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah, rezeki daripada Allah, kita nak bincangkan satu tajuk yang bukan saya pilih tajuk tu. Uh, tapi dipilih oleh tim media kita ni. Ustaz Razif yang pilih. Orang lelaki pilih tajuk ni. Tajuk kita, fitnah wanita akhir zaman dan kemuliaan wanita tu saya tambah. Saya tambah. Nanti saya akan bagi tahu kenapa saya tambah tu. Baik. Kita nak siapkan dulu dalam kita ni. Ha, sebab kita datang kerana Allah, dah tentu kena ada persiapan dalaman kerana Allah. Sebab kalau kita datang dengan dunia dalam yang besar niatnya, matlamatnya, insya-Allah kita akan pulang dengan kebaikan yang besar. Niat apa lagi lebih besar dari mengharapkan pandangan dan redha Allah yang maha besar. Ha, jadi jom. Nak siapkan dalaman. Kita nak kalahkan dulu musuh yang tersembunyi kat dalam ni. Saya baca semua ikut boleh? Ha. A'udhu billahi rajim. Saya berlindung kepadamu Ya Allah dari gangguan syaitan yang direjam. Yang kedua, kita nak rasai Allah sedang kasihan belas pada kita. Kita nak mulakan dengan kesyukuran dan menyebut namanya Ar-Rahman Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, yang maha pengasih Lagi maha penyayang Baik, yang ketiga Kita nak hunuskan senjata doa kita Ini persiapan-persiapan penting Sebelum kita mula menadah ilmu Kita nak minta dari yang maha memahamkan Supaya kita bukan sekadar dapat ilmu lah tapi dapat kemampuan untuk amal dapat wisdom, dapat hikmah, dapat taufik. Bagaimana ya doa belajar? <laughs> Jom kita baca sama-sama. Allahumma ftah alayna hikmataka wa syur alayna min khazaini rahmatika ya ar rahman Rahimin, -ha Amin ya Rabbal Alamin. Baik, yang keempat, ha, ini semua persiapan dunia dalam ni Yang keempat kita nak perbaharui ikrar kita. Boleh? okey semua tangan macam ni. Inna Salati, wa Nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin sesungguhnya salatku ibadahku hidupku matiku hanya untuk Allah rabb sekalian alam Okey, genggam masuk dalam hati. Baik. Seterusnya, kita nak bagi bersedia sungguh otak kita ni. Ha, sebab otak kita dia ada gelombang-gelombang dia. Bila kita mula masuk majlis, biasanya dia tak berapa ready lagi. Sehinggalah kita fokuskan, kita bagi dia pergi ke gelombang alfa, gelombang tenang, Uh, dia mula bersedia untuk terima ilmu ilmu tu masuk dengan izin Allah dia dapat kefahaman dan mudah-mudahan dapat taufik tu amal. Baik. Ikut saya eh. Sebab bila kita ikut-ikut ni sebenarnya kita saja je nak rangsang gaya kinestetik kita. Sebab kita tahu kerja otak bila tangan tu bergerak, otak kiri kanan dia bergerak sekali dia terangsang uh, otak kiri kanan tu untuk dia senang dapat maklumat. Okay? Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula sesungguhnya pendengaran penglihatan hati perasaan semuanya itu akan ditanya. Okey, Alhamdulillah. Okey, Ya Allah, Ya Rabbi. Kesian ni kami, Ya Allah. Kami nak bincang satu tajuk. Fitnah wanita akhir zaman dan kemuliaan wanita. Cuba tengok duit siling ni. Duit siling. Nampak? duit siling ni, ibaratnya kalau kita cerita fitnah wanita sahaja, kita cerita baru sebelah. Sebelah duit syiling. Bila kita cerita kemuliaan wanita juga, aa, baru lengkap cerita dua-dua belah duit syiling. Baru ada nilai. Sebab kita pernah lalui zaman di mana sejarah meletakkan beban yang sangat berat di pundak wanita Sejarah kata wanita lah ni punca Nabi Adam kena keluar daripada syurga. Sebab wanita pergi goda Nabi Adam, pergi pujuk, pergi rayu. Al-Quran datang membuat pembelaan. Naratif cerita dalam Quran bukan begitu. Naratif ceritanya fa azallahu masyaitanu anha syaitan yang telah menggelincirkan kedua-duanya daripada uh, syurga tu. Jadi siapa watak jahat kat situ? Siapa musuh manusia yang paling nyata? Syaitan. Quran tak nak bagi gaduh lelaki perempuan. Quran betulkan balik kefahaman wanita bukan musuh lelaki. Wanita bukan punca kemusnahan lelaki. Tiada diskriminasi Tuhan terhadap perbezaan gender. Ya, masing-masing sama sahaja dari segi hubungan dengan Tuhan tu. Terus boleh direct dengan Tuhan. Boleh doa, boleh minta, mengadu, mengeluh, merintih dengan Tuhan. Ha, itu yang kita nak jelas. Ya, sebab bila orang dia faham tentang fitnah wanita sahaja Aa, Satu, sejarah tadi tu dia pandang negatif Ya, bahkan dalam masyarakat tertentu Wanita tak boleh belajar Tak diberi hantar ke sekolah Takut apa? Takut fitnah, bercampur lelaki perempuan Haa sekarang ni kita syukurlah masyarakat dah makin ada kesedaran bila majlis ilmu, kesedaran, awareness itu berjalan. Tapi dulu sakit wanita nak lalui kehidupan. Kalau kita tengok negara yang tan-tan-tan dululah, sekarang lain dah sikit. Pakistan, Afghanistan, wanita tak boleh sekolah. Bila wanita tak boleh sekolah, dia tak ada sumbangan besar sangatlah dalam masyarakat sebab tak ada ilmu, tak ada kepakaran. Ya, bila dia nak bersalin, tak ada doktor wanita. Bila tak ada doktor wanita, suami pula larang bersalin dengan doktor lelaki. Lalu apa berlaku? Ramai wanita mati masa bersalin. Nampak tak impaknya tu? Ha, bila dia faham satu belah je, dia faham fitnah je nampak kan tapi kita tak nafikanlah ujian fitnah ni memang ada pada semua pada lelaki pada wanita pada harta pada anak-anak kita memang ada tapi kena faham fitnah tu untuk kita urus ya fitnah tu untuk kita um, bukan halang penjara kan tapi kita hidup ni dengan suluhan Bimbingan Allah dan ada waspadanya Supaya kita tak adalah Tersasar ke kanan atau Tersasar ke kiri okay, Nampak ya gambarannya InsyaAllah Jadi sekarang saya nak tanya dulu Apa Makna fitnah Siapa nak Kongsi apa makna fitnah ni Ada nak Kongsi apa makna fitnah Masya Allah. Ha, Gerak-gerak dah nampak mulut tu. Cuma sebab mungkin tak ada mic kan. Jadi <laughs> tak boleh nak ni. Ha. Okey. Fitnah ni secara umumnya mungkin yang kita dok faham cakap tak betul pasal orang. Ha, itu fitnah. Ha, tapi sebenarnya penggunaan perkataan fitnah dalam Quran ni luas maknanya. Ya, yeah? antaranya adalah ujian, cubaan. Ha, ujian, cubaan. Jadi kita tak nafikanlah memang ada beberapa hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ingatkan tentang fitnah wanita. Memang ada, ya. Antaranya disebutkan oleh Usamah bin Zaid, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali minan nisaa." Aku tak tinggalkan fitnah yang lebih besar kepada lelaki melainkan daripada wanita. Ada lagi hadis sahih Muslim. Fattaqud dunia. Takutlah dengan dunia ni. Wattaqun nisa. Takutlah dengan fitnah wanita. Fa inna awwala fitnatan bani Israel kanat fi nisa Sebab awal fitnah bagi bani Israel itu adalah dari wanita. Apa makna dunia? Tadi apa makna fitnah? Apa makna dunia? Dunia ni ma qabla al-akhirah. Apa sahaja sebelum akhirat tu kita panggil dunia. Wanita, ni wanita sebelum akhirat. Mana kata wanita yang akan hancur, yang akan fana, yang akan mati jadi tanah. Lepas tu balik dibangkitkan semula. Ha, dibangkitkan semula tu start akhirat. Ya, alam barzah tu pun dah permulaan hari akhirat yang abadi dah. Ha, sebelum alam barzah kita tu, semua tu kita panggil dunia. Sebelum hari kiamat tu, semua tu kita panggil dunia wanita dunia lelaki dunia harta benda semua dunia pokok bangunan semua dunia dia sebut dunia ni dia dana ah. dia rendah dia akan hancur maksud dia dia tak kekal dia fana sementara jadi kita batang tubuh sekarang ni semua fana akan hancur akan musnah semua dunia dan kita tengok balik dalam hadis ni Takutlah dengan dunia ni. Dan takutlah kepada wanita tu. Takut ni dari segi hati-hatilah, hati-hati. Hati-hati dengan wanita. Ha, Nabi ingatkan. Wanita tu daripada dunia dah. Tapi dispesifikkan lagi. Bermakna ada penekanannya di sini. Sebab awal fitnah bagi Bani Israel adalah daripada wanita. Ha, tak dinafikan Nabi memang cerita pasal ni Quran pun cerita ada kisah Nabi Yusuf AS Bagaimana fitnah kalau wanita tu sendiri yang me -offer, Menawarkan diri dia kepada lelaki ha, Lelaki ni memang Allah ciptakan dia ada syahwat pada wanita Sebagaimana wanita pun ada syahwat pada lelaki tapi bila wanita tu sendiri dia tanggalkan pakaian malu dia, dia yang pergi offer pada lelaki, ah ha, fitnah tu lagi besar. Namun Allah nak buktikan pejuang kesucian diri diangkat tinggi dalam Quran. Siapa dia? Nabi Yusuf alaihissalam. Bila datang fitnah, baginda urus dengan qala ma'azallah, aku berlindung kepada Allah ee uh, ta'awuz yang kita baca tadi tu Setiap hari ada fitnah kejahatan sebab tu setiap hari kita nak banyak ta'awuz auzubillahi rajim. Dan jangan lupa juga diri kita ni pun masing-masing ni ada kejahatan kat dalam tu kan Sebab tu dalam dalam sayyidul istighfar Doanya sangat indah nak ingatkan supaya kita ni sentiasa tak adalah rasa besar diri sangat, hebat sangat. Tapi rasa saya ni hamba Allah, ada silap, ada salah. Saya ni hamba yang perlukan keampunan Allah. Saya tak layak langsung nak pandang hina kat siapa-siapa sebab saya pun manusia hina. Ha, bila kita ada sedar diri tu, kita akan berpijak di atas muka bumi ini dengan kerendahan hati sayang semua orang hormat semua orang tak ada nak pandang hina kat siapa-siapa jom kita baca sama-sama sayyidul istighfar boleh Allahumma anta rabbi ya Allah engkaulah tuhanku La ilaha illa anta Tiada Tuhan melainkan engkau Kholakutani Engkau menciptakan aku Wa ana abduka Aku ni hambamu ya Allah Wa ana ala ahdika Wa wa'dika Dan aku berada dalam perjanjian denganmu ya Allah dan aku berusaha menunaikan semampuku, Ya Allah. A'udhu bika min syarri ma sunatu. Aku berlindung kepadamu ya Allah Dari kejahatan Apa yang aku sendiri lakukan Abu Ulaq Aku mengaku ya Allah Bini'matik Banyaknya ni'matmu ya Allah Wa Abu bi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ans Aku mengaku ya Allah dengan segala dosa-dosaku ya Allah ampuni aku ya Allah tiada yang mengampunkan dosa melainkan engkau ya Allah Allahu akbar. Jadi sangat indah makna sayyidul istighfar ni kita tahu yang Allah banyak sungguh bagi nikmat kat kita. Abu ulaka bi ni'amatik 'alayya wa abu bi Aku ngaku aku ni memang ada dosa. Uh, supaya kita jelas. Bila sebut fitnah ni, kejahatan ujian ni dia ada pada lelaki, pada wanita. Ha, jangan kita sebut fitnah wanita orang laki ingat macam wanita aje. Um, menjadi punca kejahatan. Ha, itu salah faham. Sebab laki pun sama juga. Ya dia ada sisi baik dia, sisi tak baik dia. Wanita pun samalah, manusia biasa, ada sisi baik, sisi tak baik dia. Ha, cuma sebab ada dalam peringatan Nabi sallallahu wasallam ni jadi kita bincangkan. Seterusnya Tadi kan kita cerita hadis tentang fitnah wanita kan? Ah, jangan pula kita lupakan banyaknya Al-Quran dan hadis cerita tentang kemuliaan wanita. Wanita yang ada prinsip, ada akidah. Ada syariat yang me memandu kehidupan dia. Bagaimana Allah meletakkan dia? Okey, antaranya. Al-Dunya mata' wa khairu mata'id dunya almar'atu salihah. Ini hadis sahih Muslim. Dunia ni memang best, nikmat, belian emas macam-macam ada kan? Bangunan cantik, pemandangan indah, lautan, bukit bukau lawas sungguh. Tapi antara segala benda-benda best tu, hiasan-hiasan yang best tu, yang paling best, wanita salihah. Allahu Akbar. Best kan? Cara Nabi SAW hiburkan dengan kata-kata seindah ini. Jadi kita pun boleh belajar ayat romantik di sebalik hadis ni sebenarnya. Balik nanti, cakap dekat pasangan kita. Cakap apa? Di antara banyak-banyak harta yang saya ada, ha, abanglah yang paling best. Sebab apa? Sebab kata Profesor Dr. Abdul Halim Abu Syukah. Ha, dia kata, walaupun hadis ni sebut wanita, tapi bagi wanita, itulah patutnya yang dirasa pada pasangan dia. Pada lelaki. Ya, Walaupun banyak benda best, lelaki soleh lah nikmat paling best dalam hidup kita. Ha, patut kita pun rasa yang sama. Ya, Allahu Akbar. Seterusnya kita tengok lagi apa kata Quran dalam surah Ali Imran ayat 104. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Zuyina lin-nasi hubbush-shahawati minan-nisa. Dihiaskan bagi manusia dia ada keinginan. First kali disebut nisa. Wanita dan semua wanita ni Allah cipta bagaimana perupa dia hitam ke putih ke tinggi ke rendah ke besar ke kecil ke semuanya ada peminatnya yang tersendiri walaupun secara konsep umumnya ya manusia ni diletakkan uh, definisi cantik tu konon-kononnya putih ke begini ke begitu ke kan contohlah tapi tak mesti begitu di mata orang yang nak nikah dengan dia. Kalau tak tak ramailah orang bernikah. Ya, yeah, tapi semua orang majoritinya uh, bila sampai usia tu ada lah pasangan jodoh masing-masing. Sebab macam-macam mana pun rupa dia keadaan dia akan nampak sangat indah sangat cantik di hati orang yang nak pinang dia. Sama juga lelaki rupa macam mana pun Di mata seorang isteri solehah Inilah wajah paling menyejukkan mata Wajah yang melindungi Inilah tanda kebesaran Allah buat saya Yang menampingi, menjaga kehidupan saya ha, Nak rasa begitu? Allahu Akbar Jadi kita tengok hari ni Realiti ya Balik pada realiti Kenapa ya ramai wanita cantik, lelaki handsome kat negara-negara maju yang hidupnya penuh populariti, hidupnya glamour. Tapi mati tu, aa, kita banyak dengar kes viral kan, mati tu mati bunuh diri. Tak puas hati dengan kehidupan rasa bosan sangat dengan kehidupan ni. Walaupun kita nampak, ya Allah meriahnya kehidupan dia. Bajunya cantik. Dia hidup mewah, keretanya besar. Sebab apa ya jadi macam ni? Uh, sebab nikmat sebenar kehidupan bila hati itu mengenal Allah. Barulah kita benar-benar puas dengan kehidupan ni. Dan inilah kemuliaan yang kita nak pegang bila mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala pun sebut man amila salihan min dhakarin aw untha fa huwa mu'min Siapa beramal soleh tak kira lah dia lelaki ke dia perempuan ke dia dalam keadaan mukmin. Mukmin ni dia ada belief system dia, sistem kepercayaan. Falu falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Orang yang beriman ni dan beramal soleh laki perempuan dia akan hidupnya baik-baik saja. Ini tip untuk kita hidup bahagia, hidup baik-baik. Cuba kita tengok masing-masing ni, datang ni kan. Masing-masing datang ni. Yang datang ni amal soleh tak sama dari segi kesusahan mereka tanggung untuk sampai ni. Ya Allah ya Rabbi bukan senang ni nak sampai pada hari minggu Cuaca pula macam redup-redup tadi kan. Daripada sana. Uh, cuaca yang kita kata oh, sedap tidur lah. Tapi ada orang yang boleh berjuang untuk sampai. Ada yang dia naik kereta seorang-seorang je sampai. Ada yang ajak jiran-jiran dia. Dan bukan senang nak ajak jiran nak pujuk. Hardship dia. Kesusahan dia berbeza. Ya, Walaupun fizikal datang sama. Tapi kadar kesusahan untuk sampai tu. Kadar amal soleh tu Di sisi Allah berbeza Ada ibu yang bawa anak kecil tu Tengok ayah bawa anak kecil tu ha, Lain kadar kesusahan tu Ya nak pastikan settle penyusuan dia, pampers dia, apa semua. Jadi pahala di sisi Allah melihat kepada kadar kesusahan yang seseorang sanggup tempuh. Ya antaranya Uh, kadar kesungguhan dia, kadar keikhlasan dia, yang berbeza-beza satu sama lain. Uh, jadi bila kita hayati kehidupan ni yang memuliakan kita adalah amal soleh dan keimanan, keikhlasan yang besar kepada Allah takwa itu. Kita tak takut lagi sangat dah dengan apa pun cabaran-cabaran yang kita hadapi. Ya, sebab dengan letih kita hadap cabaran tu. Payahnya nak uruskan itu ini. Itu yang akan muliakan seorang wanita nanti lebih lagi daripada bidadari-bidadari syurga. Yang tak pernah alami susah payah kehidupan seperti itu. Allahu Akbar. Jadi semua yang saya muliakan, saya nak ajak juga pada hari ini, kita sama-sama merujuk kitab Taharrirul Mar'ah fi Asr Risalah. Kebebasan wanita pada zaman Risalah. Sebelum tu saya buka dulu kepada soalan jika ada. Ha, ada tak soalan silakan. Tak ada eh, setakat ni faham ya? Tambahan ke? Ada. Sebab ikut kajian Terutamanya zaman digital yang kita dah lalui dua, hampir dua tahun lah sebelum ni kan. Kadar fokus manusia ni dia makin kurang. Dia tak boleh straight je dengar. Dia kena ada selingan-selingan. Dia kena ada interaksi. Ha, jadi kita nak bantu untuk dapatkan fokus kita tu. Saya buka. Kalau ada soalan silakan. Ada soalan? Tak ada. Sakitnya ni tak ada eh. Alhamdulillah. Kita teruskan lagi. Ha. Ini antara kitab yang saya sangat sayang, sangat dekat di hati saya. Tahrirul Mar'ah fi Asrur Risalah. Pembebasan wanita pada zaman Risalah. Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tu. Dah ada terjemahan, boleh cari nanti. Biasanya dekat kulit dia tulis kebebasan wanita pada zaman risalah. Siapa pengarang dia? Profesor Dr. Abdul Halim Abu Syukah. Sebab apa saya suka sangat kitab ni? Sebab dia mendatangkan lautan kisah realiti wanita yang ada pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang boleh hidup sekali dengan Nabi yang perbuatan tindakan mereka boleh mendapat um, teguran ataupun pengiktirafan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jadi suluhanlah bagi kita. Oh, wanita zaman Nabi pun buat macam ni. Ya, sebab mungkin bila kita tak baca tentang kisah-kisah realiti zaman Nabi, kita banyak main dengan persepsi kita sendiri. Kita ingat wanita soleha tu yang tak keluar rumah, yang duduk tak berperanan, yang tersembunyi, yang tidak memandang dan tidak dipandang. Ha, apa sebenarnya status hadis tu betul ke tak tu? Ha, kita rasa macam gitu. Tapi bila kembali kepada sirah ni, Ya Allah, Ya Rabbi, aktifnya wanita dalam masyarakat. Dekatnya golongan wanita dengan masjid. Masya Allah, umur haram siap minta baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam doakan beliau dapat mati syahid bersama pasukan tentera marin tentera laut walaupun wanita tak diwajibkan untuk berjihad berperang sebab tak kena dengan karakter dia uh, tapi ramai je wanita Nabi tak halang tak larang pun bila mereka nak bersama dengan pasukan perang Duduk di pos-pos yang sangat strategik Membantu uh, orang yang luka Merawat orang yang sakit, yang cedera Bahkan ada yang bawa tombak pendek dia sekali Bila musuh datang kat dia Dia tak gaduh-gaduh nak minta tolong Dia sendiri lawan Siapa ni? Ongo Sulaim antaranya uh, Ada ramai lagi lah yang nama-nama besar yang kita dengar Ya Allah begitu, rupanya wanita Uh, Profesor, doktor kita tadi pun cerita tentang statistik kan. Dekat Malaysia ni, wanita dan lelaki jumlah dia, dia relatif seimbang. Relatif seimbang tu maksudnya, lelaki sekarang lebih ramai daripada wanita. Tapi wanita pun tak jauh beza dengan lelaki. Kadang-kadang dia naik sikit, terus dia turun balik. Uh, tapi untuk Malaysia dan seluruh dunia hari ni, wanita dan lelaki tu dia hampir samalah. Tak jauh beza. Kalau lelaki 50.4 contohnya kan. Ha, wanita 49 poin sekian-sekian. Ha, Ada gitu. Maknanya kata wanita ni mewakili hampir separuh populasi Malaysia dan juga dunia. Jadi yang hampir separuh ni takkan nak jadi pengguna saja kan. Penunggu. Penunggu. Dia kena jadi pengeluar, dia kena proaktif, dia kena menyumbang. Banyak sangat sumbangannya yang diperlukan dalam masyarakat. Yang ni yang kita nak kembali kepada kehidupan wanita zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak maaf ya, saya nak cerita zaman sekolah dulu sikit. Zaman sekolah bila saya ada silap silap persepsi sikit, uh, dia membataskan cara tindak saya jugalah Uh, sebab zaman sekolah dulu Memang banyak sangatlah Ditekankan hadis tentang fitnah wanita Bahaya ni wanita Bukan aurat Lelaki tergoda Macam-macam uh, lah kan Selalu sangat dengan hadis-hadis macam tu Jadi kita faham seakan Separuh mata wang saja Sayalah masa tu Seakan wanita ni tak patutlah Keluar, tak patut ke depan Tak patut tu, tak patut ni uh, Fikir ikut persepsi kita Budak kan Budak remaja Lepas tu apa berlaku Saya yang asalnya masa itu Pemidato uh, negeri uh, Pemidato wakil sekolah Yang dapat juara peringkat negeri Tapi bila masuk ke sekolah baru Yang banyak tekankan sangat fitnah-fitnah Fitnah wanita ni Sekolah tu dilantik juga Saya jadi wakil Wakil sekolah Tapi saya jadi macam rasa bersalah dan berdosa Saya rasa macam Eh tak patut wanita bersyarah kat depan Ya yeah? Bahkan kakak-kakak senior masa itu memang dia sangat sangat macam pelik eh kenapa ada akhwat sanawi wakil sekolah juga ni ha macam tu. Jadi saya rasa ya Allah berdosanya, buat dosa ke ni? rasa gitu kan. Rasa macam takutnya kenapa sekolah pilih juga macam-macam perasaan. Apa yang berlaku bila pidato tu memang rasa buat dosa kan? Tunduk jadi mata tunduk rasa sedih, haa, rasa gitu. Tapi masuklah juga sebab nak raihkan sekolah punya pilihan. Sebab sekolah tengok rekod yang lepas. Jadi, bila saya masuk ke universiti, kena buat banyak kajian, banyak assignment, jumpa dengan banyak pensyarah, ya, kena baca banyak kitab. Terutamanya kitab ni lah yang saya suka sangat ni. Eh, salah rupanya cara saya faham selama ni tu. Saya baru faham separuh. Saya tak faham wanita zaman Nabi. Wanita zaman Nabi, ya Allah. Ke dalam majlis ilmu, wanita ansar. Dia berani tanya soalan. Sampai wanita Mekah, yang asalnya dia diam, dia tak boleh nak bersuara sangat. Dia pergi ke Madinah, dia terkejut tengok. Oh macam ni ya wanita Madinah. Sampai mereka pun ambil inspirasi sekali. Wanita besar sumbangan dia, subhanallah. Ah, dan jom kita nak pergilah kepada pendapat-pendapat dalam perbincangan para ulama yang kalau salah faham pendapat tu dia akan jadi menutup wanita. Sampai kau kat peringkat dunia pun berlaku ya. Dia kata wanita ni tak boleh pakai baju warna lain, kena pakai baju warna hitam je, takut fitnah. Ah, tapi tak apalah kita raihlah adat budaya ya setengah tempat tu. Tapi bila kembali kepada pakaian wanita, wanita zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah macam-macam fashionnya juga. Macam-macam fashion, macam-macam jenis lah ikut um, apa yang orang tu suka. Sebab Islam tak adalah berat pun. Sebab pilihan-pilihan yang seperti itu, dia cuma letak batas jaga aurat saja. Ya. Kita akan tengok pelbagai kisah. Subhanallah. Jadi semua bersedia ke? Saya bacakan dalil yang pertama. Dalil yang sering disalahfahami. A'uzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qarnu fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujan jahiliyatilula. Duduklah kamu, tetaplah kamu di rumah kamu. Jangan kamu bertabaruj sebagaimana tabarujnya wanita jahiliyah yang pertama. Ada setengah orang faham oh wanita kena duduk rumah saja. Wanita tak boleh berhias, tak boleh bertabaruj ni, tak boleh. Ayat ni kata tak boleh. Okey, jom kita baca apa pandangan para ulama. Ayat ni sebenarnya khusus untuk para isteri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang hukumnya tak sama dengan wanita merdeka yang lain para isteri Nabi mereka diwajibkan kalau nak berurusan dengan lelaki kena ada hijab. Apa makna hijab? Hijab ni maknanya tu. Dia tabir, dia langsir. Dia kalau ada hijab ni dia memang siapa yang kita berurusan tu kita tak nampak apa muka dia. Itu hijab. Tapi ke atas wanita merdeka yang lain ni, yang bukan para isteri Nabi ni, mereka tak diwajibkan hijab. Mereka diwajibkan liba susyara'i. Pakaian uh, menutup aurat mengikut syariat. Ha, tapi tabi langsir tu tak wajib. Uh, ha, niqab tak wajib. Tak pakai pun tak apa, tak ada masalah. Tapi tak wajib. Nak faham macam tu. Ya? Yeah? Zaman Nabi pun kata Syekh Al-Qardawi majoriti wanitanya tak pakai nikab pun. Ha, yang pakai nikab tu sejak zaman jahiliyah lagi pun memang mereka dah pakai. Bukan wanita je, lelaki pun pakai. Ya, sejak zaman jahiliyah pun memang pakai. Dah jadi budaya. Sebab sesuai dengan konteks lah. Kan ribut pasir, apa semua sesuai. Jadi lelaki perempuan pakai. Ha, adakah ia berasal dari Islam? Ah, ha, bukan berasal dari Islam pun. Ia berasal daripada adat budaya begitu. Ha, lepas tu Islam ni tak adalah nak sekat-sekat sangat Adat budaya ni mana baik tu okey go on teruskan je lah ha, Tapi nak kata wajib tu Tak ada dalil wajib lah Sebabnya majoriti wanita zaman Nabi pun Dia tak pakai niqab pun Ya ha, Dan nak pakai pun tak ada masalah Bahkan ha, dalam perbincangan setengah ulama' tu Dia anggap itu lambang macam fashion Fashion juga tu fashion kemewahan dia kata sebab apa? Sebab lambang lebih sikit lah kain dia kan banyak sikit. Mewah sikit lah banding orang lain. Sebab orang Arab dia tak banyak kain. Ya, sebab tu Rom, Parsi, kuasa-kuasa besar dunia dia tak selera pun nak jajah negara ni. Negara Mekah, negara-negara yang sekitar situ kan. Sebab dia tengok, alam miskinnya negara ni. Bertani tak hidup. <laughs> ah gitulah ibaratnya. Pakaian pun tak berapa nak ada. Perut pun selalu lapar masyarakat dia ha, dipandang gitu, pandang lekeh lah. Sehinggalah Islam datang membebaskan dan memuliakan. Ya, ha, Jadi kita nak tahulah kedudukan letak perkara daripada perbincangan para ulama sumber yang sahih. Sebab bila kita ada rujukan, kita tahu perbincangan tu, kita memilih sesuatu bukan ikut-ikut. Ya, tapi dengan hujah yang nyata. Dalam masa yang sama, kita jangan hinalah pilihan siapa-siapa pun. Dia berhak Ha, uh, sebab kadang kita tengok juga lah sekarang ni wanita pakai porda uh, bila dia pakai celak sikit ke dia anggap eh ini tabarush ni dia kan pakai porda uh, kenapa pakai celak kembali pada fikah, pada hukum pakai celak boleh tak boleh boleh harus wanita fitrahnya memang berhias sebab tu ini yang membezakan wanita dalam iddah dengan di luar iddah. Dalam iddah tak boleh berhias. Tak boleh pakai celak, tak boleh lah. Ya? Pakai bedak ke, pakai inai ke, bahkan pakai purdah pun. Sebab purdah tadi dianggap satu hiasan. Wanita dalam iddah tak boleh pakai. Ha. tapi di luar iddah dia bebas. Dia bebas. Dia nak letakkan warna sikit-sikit pada wajahnya yang tak menimbulkan fitnah yang sederhana pun berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi iktiraf. Subai'ah al-Aslamiyah lepas kematian suami dia berhias pada wajahnya untuk peminangnya. Pasal ada orang pelik, "Eh kamu Subai'ah, bukan dalam iddah lagi ke berhias ni?" Kata, eh aku kan mengandung, aku lahirkan anak habis lah idah. Tak payahlah tunggu 4 bulan 10 hari macam orang lain. Ha. Eh, macam tu ke? Ha, dia ada lah isu hilaf kat situ. Dia pergi jumpa Nabi, rujuk Nabi. Ha, Nabi mengiyakan apa yang Subai'ah kata. Dia kata, semoga Allah memberkati Subai'ah al-Aslamiyah yang berhias pada wajahnya untuk peminangnya. Mana kata memang dah berhias pun. Wanita pada zaman Nabi. Ya. Yeah? bila tawaf tu Saidah Aisyah tengok wanita ni dia keluar dia punya warna daripada dalam tudung dia tu keluar jatuh ke muka dia warna kuning apa tu ha, itu adalah pewangi yang bukan wangi sangat sebab tu pewangi tu dia ada warna zaman tu kalau pewangi tu wangi dia tak ada warna tapi kalau kurang wangi just untuk tutup diri je daripada bau busuk kan Kan Ketiak kan berbau busuk kan Mestilah nak kena tutup Peluh-peluh ha, berbau busuk Mesti nak kena tutup ha, Jadi just sekadar tutup-tutup bau busuk kan Pada badan kita ha, Memang fitrah manusia Jadi kalau pewangi wang tu Dia tak wang wangi sangat Just tutup-tutup bedak macam tu kan Bau-bau yang sekadar kita seorang je bau ha, Tak ada masalah Zaman Nabi lagi buat Yang Nabi tak benar tu Wangian yang kuat bau dia ha, Yang tu untuk orang lelaki jadi kita nampak ya Allah ya Rabbi. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Jangan kamu bertabaruj sebagaimana tabarujnya wanita jahiliyah yang pertama. Apa makna tabaruj? Baraja burujun, buruj. Bintang kat langit tu kita panggil buruj. Buruj ni benda yang nampak jelas. Macam lekuk-lekuk bangunan ni kita panggil uh, buruj, baraja. Ya? Uh, nampak lekuk dia. Jadi para ulama huraikan makna tabaruj adalah mendedahkan lekuk-lekuk yang patutnya kena tutup macam pakai ketat sangat. Ha itu tabaruj. Ya, buka aurat itu tabaruj. Jahiliah pertama. Bukan semua tabaruj tak dibenarkan. Tabaruj wanita jahiliah yang pertama. Ah, ha, dia spesifikkan tu. Apa lagi? Bila pakai tudung nampak leher Itu wanita jahiliah pertama buat Dia buat dia pakai juga tudung dia Tapi nampak leher Itu tak barus wanita jahiliah pertama Bila dia jalan Dia sengaja jalan tu lenggang-lenggok bercampur dengan lelaki perempuan Dengan niat menggoda Itu pun tabarus Dia dedahkan Benda yang patut tutup Hiasan lenggang lenggok tu Tapi dia sengaja dedah Tapi kalau benda-benda yang tak sengaja Dan di luar pilihan Contohnya memang badan dia besar, kalau jalan tu nampak lenggok-lenggok gitu. Bukan dia pilih tu, memang macam tu. Dosa juga ke? Allah tak hukumkan kita pada benda yang bukan pilihan. Ya, tak jadi dosa. Contoh ada lelaki kan, dia macam lembut sikit. Lembut dia tu bukan pilihan dia, tapi sebab memang macam tu hormon dia lebih sikit kepada hormon perempuan. Uh, dia mungkin uh, sosialisasi dia dan dia tak pilih untuk jadi perempuan pun dia tetap pakai baju lelaki berurusan macam orang lelaki berurusan tapi style dia tu macam lembut sikit dosa juga ke ah uh, tak dosalah sebab dia bukan pilih nak jadi lembut begitu macam perempuan benda-benda yang dia tak boleh pilih ni tak dosa uh, tapi benda yang dalam pilihan kita ni di sisi Allah ada perkiraan dosa dan pahala Baik. Jadi ahli-ahli tafsir seperti Mujahid, Qatada, Muqatil uh, boleh rujuk balik. Mereka huraikan tentang makna tabarus yang tak dibenarkan. Yang asal ayat tu sebenarnya ditujukan kepada para isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. pun begitu, wanita ni memang digalakkanlah duduk rumah, suka duduk rumah dia, rumahku syurgaku kan. Ah tapi tak bermakna dia tak boleh bekerja kat luar rumah. Tak bermakna wanita ni kena sekat. Sebab berlaku kes. Bila salah faham terhadap ayat-ayat Al-Quran ni, dia jadi fitnah yang besar lah. Yang jadi alat orientalist, dia nak serang Islam, dia akan gunakan ayat tentang apa? Tentang wanita tu utamanya. Ha, tentang... Um, batang tubuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kekeluargaannya tu sering so, jadi hujah. Yang mana kita kena kembalilah kepada apa pendapat para ulama supaya kita dapat tangkis hujah ini. Dan jangan terkejut nun anak-anak remaja kita nun. Nun, anak remaja kan, anak-anak kan mereka dalam dunia digital, dunia online kan. Ah uh, pernah seorang pakar sekretari Dr. Nur Aisyah cerita Banyaknya kes anak remaja sekarang ni yang mak ayah dia peka sebab mak ayah yang peka ni dia akan bercakap, dia akan dengar cerita anak-anak, dia akan tengok perubahan anak-anak. Ya, mak ayah yang peka dia tahu perubahan anak dia, dia bawa anak dia jumpa sekretaris. Apa yang anak tu mengadu? Aa, anak tu kata saya rasa nak ubah konten Quran ni. Sebab saya baca dalam internet tu, sumber sana sini tu, aa, macam tak adil lah Quran ni pada wanita. Oh sampai pergi ke akidah tu. Kalau kita tak berdialog dengan dia cakap cerita balik, ini sebenarnya kedudukan dia. Uh, kalau orang kata kat nabi kita macam ni, ini patutnya jawapan dia. Uh, bahkan pendakwah-pendakwah kita kan yang pergi buat street dakwah tu kan, dia cuba nak bagi penerangan tentang Islam. Biasanya non muslim tu dia akan tanya pasal apa? Pasal kedudukan wanita ni. Macam mana ni uh, Quran letakkan Kedudukan wanita ni Dia akan tanya Pasal kehidupan baginda Nabi Salam uh, Kenapa Nabi nikah Dengan kanak-kanak Kenapa Nabi nikah Ramai sangat Orang lain tak boleh Dia je boleh ramai-ramai Sangat-sangat tu uh, Kenapa tu Kenapa ni Dia akan tanya So semua kena siapkan hujah Kita jangan label Dia ni apa ni Biadab kurang ajar ke No Kita dialog Secara harmoni Sama juga Anak-anak kita Yang tanya soalan pelik-pelik kan jangan nafikan dunia inquiry dia nak tahu dia ya kita yang kena belajar dan terangkan begini kedudukannya Islam adil pada lelaki perempuan perempuan suka berhias ah hiaslah secara wajah tak timbul fitnah ah, dia suka nak kemas sikit tak nak busuk-busuk tak apa nak pakai tudung kalau apa pun merah ke hijau ke berbunga ke kosong ke hitam ke putih ke ah, kita dah siapkan hujah kita merujuk kepada wanita zaman risalah ini kebebasan mereka. Islam tak sekat pun. Kalau ada negara-negara yang sekat tu bukan sebab Islam. Sebab budaya dia. So kena bezakan mana budaya, mana Islam. Mana cuma pandangan nenek moyang, mana mana pandangan Islam. Kena bezakan. Ah yang ni pentingnya kita sama-sama belajar. Okey, seterusnya kita tengok lagi ya ayat-ayat Allah yang sentiasa menjadi kontroversi yang kita patut faham daripada sumbernya. Um, antaranya lagi wa idza sa'altumuhunna mata'u fas'aluhunna min wara'i hijab. Ini surah Al-Ahzab ayat 53. Bila kamu minta satu keperluan kepada isteri-isteri Nabi itu maka mintalah dari belakang tabir isteri Nabi Ummahatul Mukminin disebutkan dalam surah Al Ahzab mereka ni ada hukum yang lebih ketat berbanding wanita lain mereka tak sama bila Nabi meninggal mereka tak boleh kahwin lagi jadi Allah nak prepare mereka dengan kesucian hati biar tak tergerak untuk kahwin lagi tu maka aa, kalau lelaki nak berguru dengan para isteri Nabi mereka kena ada hijab tu itu khusus untuk para isteri Nabi dan kita sangat kagum dengan Ummahatul Mu'minin. Walaupun hukum ke atas mereka ketat macam tu kan. Tapi Ya Allah Ya Rabbi, itu tak menghalang mereka untuk menyumbang kepada umat, kepada masyarakat. Mereka menjadi guru yang hebat. Sampaikan ada seorang sahabat ni, dia kagum sangat dekat Sayyidah Aisyah. Dia kata, wahai Aisyah, uh, kamu ni pandai syair, tak heranlah sebab kamu ni anak Abu Bakar Siddiq. Pandai syair, pandai berbahasa, pandai puitis, pandai sastra. Ya? Kamu ni pandai fikah. Tak heranlah sebab kamu isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu antara tujuan Nabi nikah ramai 10 tahun di fasa Madaniyah tu Nabi nak ramaikan guru untuk umat. Ramaikan saksi yang boleh jadi uh, Saksilah kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam terutamanya dalam urusan yang privasi yang sahabat tak nampak posisi strategik tu tapi orang yang dalam ni nampak. Ha, jadi jadi guru untuk umat. Ha, tak heranlah kamu tahu fiqh macam-macam ni. Bahkan Sayyidah Aisyah ni ya Allah dia banyak sangat meng, membetulkan balik cara faham sahabat-sahabat uh, lelaki yang tak sesuai dengan apa yang Nabi maksudkan sampaikan Imam Zarkashi dia himpunkan segala riwayat tu tebal buku dia riwayat Sayyidah Aisyah membantah cara faham sahabat-sahabat ni uh, banyaklah contoh contoh um dianggap uh, apa bila nampak wanita keldai uh, anjing uh, maka uh, adalah hadis-hadis macam dia tengok eh macam merendahkan wanita aja Yo ya, wanita takkan kamu setarakan dengan anjing keldai. Ah ha, dia adalah bantahan-bantahan dia dari segi cara faham ke, ya, dari segi apa-apa. Ha, dan subhanallah ini jasa sumbangan besar Sayyidah Aisyah bila dia menuntut ilmu, dia serius dengan ilmu dia, dia menyumbang kepada masyarakat. Ha, ha, dan kata sahabat ni aku tak lah kamu faham fikah tu sebab kamu isteri Nabi. Tapi ni kamu juga mahir dalam ilmu perubatan ni. Macam mana Saidah Aisyah boleh mahir juga ilmu perubatan? Ah ha, lalu Saidah Aisyah kata sebab bila di hujung usia Nabi tu kan Nabi kan sakit. Jadi ramai lah tetamu datang, pakar-pakar perubatan datang juga. Dia nak offerkan rawatan kepada baginda Nabi sallallahu wasallam. Jadi Aisyah lah yang tengok cara mereka, apa yang mereka explain. Dia tengok bukan tengok sajalah, dia tengok belajar. Ha, dia belajar pada pakar terus. Sehingga kan saya Aisyah pun terkenal sebagai pakar ha, perubatan pada zaman dia. Ha, jadi hebat sungguh ya, orang yang berilmu ni mana sama Quran kata orang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Balik pada ayat tadi. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Uh, yang ini bukan diskriminasi Islam pada wanita ini khusus untuk para isteri nabi sallallahu alaihi wasallam Allah sebut dalam surah al-ahzab ayat 53 kamu tak boleh menyakiti hati rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kamu tak boleh mengahwini isteri-isteri baginda selama-lamanya sesudah baginda wafat sesungguhnya perbuatan itu amat besar dosanya di sisi Allah subhanahu wa taala Setakat ni ada soalan ke? Tak ada lagi ya? Tak apa, saya teruskan. Jadi, buku ni, Syekh uh, Profesor Dr. Abdul Halim Abu Syukah ni, dia tekankan, memanglah kita nak jaga kesucian hati laki perempuan. Ya, itu itu kita panggil digalakkanlah. lah uh, Tapi jangan sampai kita melupakan yang wajib yakni membenarkan wanita menuntut ilmu, berdakwah, beramar ma'ruf nahi mungkar. Turut berperanan dalam masyarakat. Ini dalilnya surah At-Taubah ayat 71. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar laki beriman perempuan beriman mereka ni saling bertolong bantu suruh yang ma'ruf cegah yang mungkar. Tugas amar ma'ruf nahi mungkar ni tugas sosial kemasyarakatan kena buat sekali laki perempuan. Kena saling melengkapi. Lagi-lagi sekarang ni masalah masalah sosial ha, tinggi sungguh kan. Domestic violence dalam keluarga. Siapa nak perjuangkan isu-isu macam ni? Nak kembalikan kepada bagaimana akhlak baginda Nabi melayani keluarga. Isu anak-anak remaja kita dengan cabaran gadget hari ini, siapa nak Siapa nak dedahkan pada masyarakat kan Bukan ibu-ibu yang faham ni, yang nampak realiti, susahnya nak berjuang, bertarung Nak pastikan anak tu uh, Dia dapat menikmati manfaat gadget tu Dalam masa yang sama bertarung dengan ancaman dia tu banyak juga tu Ancaman sexual grooming Kan ada skamernya yang dok intai-intai nak tipu nak-nak uh, kononnya macam kalau sexual grooming ni macam kononnya macam bercinta lah tarik hati lah awal-awal lama-lama dia suruh tunjuk gambar buka aurat ya ajak dating ajak macam-macam lah banyak ancaman lepas tu yang jenis game online tu mak ayah mungkin tak perasan anak yang bijak sekarang ni dia pergi ambil nombor akaun dekat kad mak ayah tu, dia buat transport online. Dia beli apa? Beli game online. Beli kad-kad Roblox, Roblox apa dia panggil tu? Ah, uh, Roblox kad. Kad tu kad yang dia ada macam aksesori lah. Kalau dia main game tu, dia ada aksesori tambahan tu. Dalam game tu kena bayar tu aksesori tambahan tu. So dia kena ada satu kad. Kad tu harga 100, harga 200. Mahal. Mak ayah tak perasan dia duduk salin ha, nombor kad akaun tu. Dia pergi transfer beli benda-benda yang macam tu. So, sedar, eh kenapa duit makin surut makin surut ni? Ah ha, banyak ibu bapa mengadu kes macam ni. Ya Allah ya Rabbi. Tak tengok sampai habis ada yang sampai RM25,000. Sebab anak main game online. Mak ayah tak perasan. Anak-anak pula cerdik dia generasi digital kan? Dia benda-benda yang digital ni ha, Cepat sungguh tangkap Kita tak sempat nak belajar lagi Dia advance lah Tiga langkah lebih jauh dah Jadi ha, Siapa nak perjuangkan Siapa yang nampak isu-isu dalam rumah macam ni kan Kalau bukan wanita Bangkit Bantu sekali Support each other Fikirkan apa langkah solusi yang kita nak bantu Macam mana nak keluarkan balik Uh, anak kita ni daripada terkurung dalam dunia sebelah je, dunia maya je kepada dunia realiti juga. Bagu balance tu. Uh, kita bukan nak sekat total tapi kita nak bagi keseimbangan tu. Uh, dia perlukan sinergi, kesedaran, um, hubungan kita dengan pakar-pakar. Kalau sekarang ni kita tengok YouTube dia, tengok Instagram dia, tengok apa isu sekarang ni. Jadi kita peka kepada masyarakat kita, kita nak bantu protect sama-sama. Hmm, itu penting, sangat banyak sangat sumbangan yang boleh dibuat oleh semua orang. Okey, seterusnya. Nabi SAW sebut, ni yang ketiga ya, yang first tadi, um, dalil daripada surah Al-Ahzab ayat 33, yang kedua ni Al-Ahzab ayat 53. Yang ni dalil yang sering disalahfahami dan kita nak bawa kepada konteks yang sebenar lah. Sebagaimana dibincangkan oleh para ulama. Okay, yang ketiga ni, Nabi SAW bersabda, Iyakum waddukhula ala al nisa, faqala rujulum minal ansar, Ya Rasulullah, afara'ayta hamwa qala alhamwa al-mawt. Maksudnya, Hati-hatilah masuk ke tempat wanita Seorang lelaki ansar pun bertanya Wahai Rasulullah Bagaimana halnya dengan saudara suami Dan seumpamanya Saudara suami ni maksudnya apa? Ipa, Ipa ya? Eh? Kalau saudara suami macam mana? Aa, dari kalangan kerabat suami tu Seperti anak pakcik ke dan lainnya Baginda pun menjawab Saudara suami adalah kematian Uh, jadi ada orang dia faham hadis ni macam kena jauhi sungguh-sungguh lah wanita tu. Ya, yeah, bahkan uh, ipaduai pun sampai ada timbul ipaduai pun tak tak kena satu sama lain dari segi tak nak bercakap, uh, tak nak ada hubungan-hubungan uh, kemanusiaan dalam bentuk kenduri kendara yang duduk sekali boleh kerjasama ke meeting ke apa ke uh, dia tak nak sebab dia takut sangat dengan hadis ni. Jadi sebenarnya hadis ni adalah larangan berkhaluat. Khaluat tak boleh lah berdua-duaan. Sebab biasa ipa dua ni kalau dia khaluat orang luar masyarakat tak perasan sangat. Sebab dia duduk dalam extended family keluarga besar kan. Ha, bahaya tu, nak mati lah tu. Maksudnya nak mati ni, kalau berlaku zina, kan hukumannya mati. Aa, nak mati lah tu, sekat ayat gitulah tapi tak adalah maksudnya keras macam tu sekali dari segi tak boleh bercakap langsung tak boleh pandang langsung ya macam orang asing sungguh-sungguh ah -sungguh. ha, tak adalah macam tu sekali ya sebab kita tengok kehidupan ni secara realiti Bagi uh, baginda nabi sallallahu alaihi wasallam pun uh, dengan wanita baginda berurusan ya yeah? baginda memang kalau ada wanita kan dia nak ngadu masalah Dia datang direct kepada Nabi Bercakap dengan Nabi berurusan. Contohnya dalam surah al mujadilah Siapa tu? Khawlah Kan dia mengadu tentang Aus bin Samit Suami dia Yang ziharkan dia Zihar ni macam nak gantung Tak bertali lah Tapi dengan ungkapan tertentu Kamu ni sama macam mak aku Ha, ni pun saya dapat juga soalan pernah seorang pengantin baru tu. Dia baru kahwin. Suami dia tengok isteri dia. So dia kata, eh, lawanlah rambut awak yang sama macam mak saya. Oh, dia cakap macam tu. So, isteri terkejut ni. Ya Allah, kenapa titi bawa terus ziharkan saya ni? Baru kahwin ni. Ha, sebenarnya itu bukan maksud zihar ya. Zihar ni maksudnya ungkapan menyamakan dengan mak dengan niat yang sangat jelas sebab nak gantung isteri tak bertali. Macam nak cerai lah. Ungkapan pencerai lah. Ya? Ha, ibarat gitulah. Ha, tapi zihar yang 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 apa kata-kata yang macam tadi dalam konteks budaya kita yang kalau sebut macam mak tu tak ada maksud cerai langsung. Tak ada kaitan langsung. Ha, dia tak jatuh hukum zihar tu. Ha, kena tengok konteks. Quran ni hebatlah. Dia dia lokal dan juga global. Uh, local ni maknanya kata ada yang dia sebut tu based on context. Bila kita masuk ke dunia research pun memang kita kena spesifikkan ni context apa, dekat mana kena spesifikkan. Uh, siapa yang kita kaji ni uh, dan skopnya terhad kepada apa yang kita kaji ni lah. Uh, tapi akhirnya adalah nilai-nilai umum yang prinsip, yang general, yang semua orang boleh accept. Uh, itu kehidupan-kehidupan kehidupan yang kita belajar. Subhanallah. Okey ada sebenarnya ada dekat 15 lah dalil-dalil tentang hadis dan juga ayat Quran yang disalahfahami. Ha, cumanya saya lagi suka kalau dapat dengar interaksi daripada semua juga. Supaya saya lebih tahu dan jelas orang kat sini isunya apa yang dekat di hati mereka untuk kita bincang. Ha, sebab ada 15 dalil, masa sikit saya sempat baca tiga je dulu. So saya buka kepada soalan lah jika ada. Okay, insyaAllah. Alhamdulillah um, Kita nak berada di pertengahan ya yeah, Sebab apa yang kita buat ni Kadang kita terikut dengan budaya timur uh, Dan kita juga tak naklah terkongkong dengan kebebasan barat Barat nak suruh wanita buka sebersebi Uh, setengah budaya timur tu dia terlalu tengah budaya timur tu dia terlalu nak menutup wanita. Ha, terlalu nak menutup wanita. Jadi kita nak berada di pertengahan sebab kita dah menyaksikan realiti dalam dunia ini bagaimana golongan yang terlalu menutup wanita akhirnya kesian wanita itu sendiri bahkan kepada masyarakat keseluruhan. Ya, bila ada yang biarkan saja anak-anak kecil anak-anak kecil ni dikahwini tanpa had usia. Dari segi hukum fekah, hukum fekah ni biasanya dia akan letakkan hukum tu, kadar minimum tu, al-aslu fil asya al-ibahah, asalnya boleh. Ha, tapi dia melihat konteks keadaan zaman tempat. Ikut kaedah, hukum boleh berubah dengan berubahnya zaman dan tempat. Bukan semua hukum lah ada sawabit, ada yang tetap, ada yang boleh berubah. Okey. Ha, jadi balik kepada wanita yang kecil tu, bila zaman berubah, ya, tengok anak-anak kita uh, di negara yang terlalu ketimuran ni, dia bagi budak-budak kecil kahwin kan, senang sangat jadi mangsa dera satu. Sebab budak, anak kita pun tengoklah macam-macam karenah. Macam tu juga. Karenah bila budak tu jadi isteri, dia tetap dengan budak dia. Rasulullah boleh sabar dengan kerana Aisyah yang nak main dengan patung apa semua. Tapi uh, budaya setengah tempat tu tak boleh sabar. Dia akan macam nak wanita budak tadi kan dah bergelak isteri. Kena mature, pandai tu pandai ni pandai masak. Dia nak macam orang besar juga. So dia senang dera, pukul. Dan bila dia mengandung, mengandung Uh, dia senang kena macam-macam komplikasi dalam labour room tu lama sangat Maksud, boleh terkoyak boleh tembus boleh macam-macam ya yeah, sebab dia tak matang lagi sistem reproduksi dia jadi Islam big kira ni maslahah ni semua kan Islam big kira sebab itulah dibenarkan dari segi uh, masalihul mursalah dia ada kaedah uh, a syariah uh, dia banyak kaedah supaya had umur tu ditetapkan begini begini begini. Ah ni saya nak bagi contoh supaya bila kita nak ambil dalam isu pakaian ni kan hukum kan kita jangan terlalu terikut kepada ketimuran. Tak semestinya orang timur buat tu betul. Ya. Yeah? Kena tengok kaedah, kena tengok apa para ulama bincang, ha kena tengok kat situ. Ya, yeah? bab purdah pun sama. Kadang, Kadang kita terlalu kagum kan, oh tarim, ha kagumnya tarim, tak apalah baiklah. Ya, tak ada masalah nak kagum Tapi jangan jadikan itulah sumber hujah kita Sebab kalau impaknya Dalam sosial impaknya apa uh, Bila dianggap berpurdah tu Tak boleh um, Tak boleh hiking ke Tak boleh cipta kapal terbang jadi pilot ke Dia anggap gitu Takkan tekong-kong segala benda Duduk diam baik-baik uh, Duduk kat rumah je lah Mereka zaman Nabi macam tu ke uh, Para isteri Nabi yes Ada hukum khusus Tapi umatul mukminin Uh, ketika interaksi dengan wanita yang lain uh, Ya mereka pun kaku dengan wanita yang lain tu okey masyaallah, barakallah fik <tuh> uh, jadi kita nak wanita kita ni sederhana dia tak tak terlalu terikut kepada timo ya yeah, pakai purdah tak apa okey cantik je fashion tu tak ada masalah kita pun pakai pakai mask kan sekarang ni ada keperluan dia kan Ha, ada keperluan dia. Cuma kita tahulah yang mana Islam bebaskan dari segi hukumnya, mana boleh, kita kata bolehlah. Dan kita boleh ceburi benda tu Dalam bidang ilmu, ceburi. Ya, dalam bidang terutamanya, bidang kedoktoran, ya Allah. Siapa kat sini nak bersaling dengan doktor lelaki? Kalau boleh tak nak kan? Nak doktor perempuan kalau boleh kan? Kecuali darurat tu kita faham lah. Dari segi hukumnya boleh. Ha, tapi dari segi nak Uh, kepuasan Apa Meraihkan sifat malu kita tu Kita nak doktor perempuan uh, Sebab tu jangan takut lah Didik anak kita tak apa Biar sampai boleh jadi doktor Minat sains, minat teknologi Minat eksperimen Ya yeah? Tak apa Sebab Memang benda tu menyumbang Kepada Wanita sendiri dan seluruh masyarakat keseluruhan uh, Dari segi hukum tu Kata Profesor Dr. Abdul Halim Abu Syukah <laughs> Selepas dia dah tengok pandangan para ulama mazhab Yang mana kita tahu dalam ulama mazhab pun dia ada anak-anak murid dia lagi kan Pelbagai pandangan pula dalam tu ada yang muktamad dan sebagainya uh, tapi kata uh, Profesor Dr. Abdul Halim Abu Syukah Ittifaqul fuqaha'ul mutaakhirin Fuqaha' yang faham konteks zaman sekarang ni Ittifaq, dia bersepakat tak kisah aliran mana pun dia bersepakat tentang harusnya wanita mendedahkan wajah. Uh, dia nak dedah wajah boleh je. Kalau dia tak nak dedah, tak apa je. Boleh je juga. Uh, tapi boleh tak dedah? Boleh. Sebab itu bukan aurat. Uh, walaupun dari segi ulama'-ulama' dulu kita fahamlah ada banyak macam, macam perbezaan pandangan. Tapi yang mutakhir ini lepas dah dapat Menilai semua pandangan-pandangan tersebut Melihat hujah Dan jumpa dalil dengan lebih luas Mereka ittifak mereka sepakat Boleh wanita mendedahkan wajah ha, Jadi kita terpulang pada pilihan masing-masing Tak perlu hina siapa-siapa Tak perlu pandang rendah pada pilihan sesiapa ha, Yang penting kita tahu Yang wanita ni memang kena Satu menuntut ilmu Ya kalau uh, kat tempat bentuk ilmu tu Dia perlu buka wajah Contohnya bidang-bidang yang lasak sikit kan Bidang yang perlu eksperimen banyak ke apa ke Tak apa buka je lah Bukan haram pun Yang penting nak dapat ilmu tu Sebab ilmu tu akan menyumbang pada masyarakat nanti ha, So ada wanita pun dia kena balance dengan suara lelaki Sebab wanita dia ada cara fikir, cara pandang Realiti yang lelaki mungkin tak tak nampak benda tu Tapi dia nampak Sama juga ada dunia lelaki yang Wanita tak nampak Ya, yeah? Tapi dia nampak ha, Jadi uh, masing-masinglah melengkapi Jangan sampai ada satu suara je naik Yang ni Tak didengari ha, Bahaya juga tu It Tak balance Ia boleh jadi penindasan Penganiayaan ha, Jadi kita kena sama-sama bangkit Seiring Bukan nak mendepani Nak lawan, nak bersaing Tak Seiring, sejalan wal wal Wanita zaman Nabi pun sensitif ni dia kata, Ya Rasulullah, kenapa asyik sebut lelaki je mana perempuannya? Ha, oh, sampai turun ayat Quran. Suruh sebut lelaki dan juga perempuan. Ha, uh, mana kata, biarlah sama-sama berebut dari segi nak dapat reda Allah, keutamaan, darjat taqwa dari sisi Allah. Lelaki perempuan tak kira. Okey, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata, wanita banyak dalam neraka, ahli neraka. Sila bagi pencerahan. Ini uh, ni pun menarik dalam buku ni, Tahrirul Mar'a fi Asri Risalah. Dia ceritakan tentang uh, himpunan-himpunan hadis yang disalahfahami dan sering menjadi panahan oleh golongan orientalis untuk burukkan nama Islam. Antaranya hadis ni lah. Hadis ni seakan bila pandang wanita ni, eh, ada neraka semua ni. Ramai kat neraka ni. Oh, uh, seakan pandang gitu. Sedangkan kalau kita baca hadis tu Bukan ambil satu konteks je Tapi konteks yang banyak Potensi untuk jadi ahli neraka ni Ada pada lelaki dan juga perempuan Betul kan? Uh, lelaki perempuan dia ada kelebihan kelemahan Kalau perempuan kelemahan dia mungkin pada uh, Kalau mulut tu Mulut yang tak bersyukur pada kebaikan suami Satu suami buat silap Dia nafikan semua kebaikan dia Dia kata saya tak pernah nampak sikit pun kebaikan abang ni Amuluk ha, mulut macam tu. Jadi bila kita baca hadis tu, ya, bila ramai wanita yang buat macam tu, kita patut ambil inspirasi, bukan pandang lekeh, pandang label. Ambil inspirasi maksudnya, okey, kalau saya gaduh dengan suami, contoh berbeza pendapat, saya akan sebut kebaikan dia dulu. Saya akan puji dulu. Lepas tu baru saya tegur apa yang saya tak puas hati tu. So kita terlepas daripada ancaman hadis tu. Betul kan? Sebab hadis tu, dia spesifik tu. Dia sebut tentang Aa, bukan sebab mereka kufur ke apa Sebab mereka ni banyak mengingkari kebaikan suami Dia spesifik Tapi bagi orang lelaki pula aa, Banyak juga diancam dengan neraka Bukan wanita je Wanita di segi dosa tu je Dosa-dosa yeah? lain pun berpotensi ke neraka jugalah Kalau kita buat Tapi dosa tu paling banyak yang wanita terjebak dengan asbab dosa tu Bagi lelaki rasuah boleh selamatkan kita ke daripada neraka? Tak boleh kan? Dalam Quran banyak tegur tentang uh, makan harta secara batil. Tak bagi nafkah berlonggok-longgok kes nun di mahkamah. Ya tokoh murtad, tokoh uh, Firaun, tokoh tertipu dengan harta Qarun. Uh, ada di kalangan lelaki nak cerita gini, tokoh ahli neraka ada di kalangan lelaki, perempuan pun ada. Contohnya isteri Abu Lahab. Tokoh ahli syurga pun ada di kalangan perempuan, ada di kalangan lelaki. Jadi kita tak boleh faham hadis ni seakan nampak wanita tu ahli neraka aje, lelaki tu layak masuk syurga. Tak ada jaminan pun. Masing-masing berpotensi untuk ke syurga dan neraka. Cuba Nabi bagi beberapa peringatan ancaman ni supaya kita akhirnya ambil inspirasi. Oh saya takkan buat dosa ni sebab kalau saya buat gini ni maksudnya neraka. Dah ramai orang dah terjebak pun dengan dosa ni. Saya tak nak buat. Ah ha, gitu sepatutnya kita kita pandang positif dan proaktif. Untuk jadikan dia aspek majukan diri, bukan aspek kita lemah dah, aku kan ahli neraka. Memang dah dicop pun ramai kat neraka nanti kaum aku ni, kaum ahli neraka. Ah oh, no, itu pasif. Itu salah faham. Ya. Yeah? Jadi kita jadi wanita yang bersyukur Senang ucap thank you dekat suami uh, Senang sebut kebaikan Kena suarakan bantahan pun Sebut dulu kebaikan dia Abang kebaikan banyak Yang saya tak setuju A, B, C, D ni je Satu, dua, tiga ni je Saya tak setuju Tapi kebaikan abang banyak Ya Allah Satu hingga seribu pun Tak mampu nak bilang Ah uh, Itu mulut-mulut yang Bila suami dengar pun Tak jadilah nak gaduh Ya yeah? Kalau konflik tu tak lama lah Sebab dia tahu isteri dia sangat hargai dia Cuma bila hidup ber, berkeluarga ni Memang perlu kepada Saling berpesan-pesan dengan kebenaran dan kesabaran Bukan satu pihak je Dua-dua kena saling menasihati So cara nak nasihat tu seninya tu ah, Belajar daripada hadis tadi Jangan kutuk je manjang Dia tak boleh accept Dia akan defense mechanism Dia lari uh, dia akan bergaduh teruk Lepas tu dia mulalah nak terajang, nak sepak Ya, yeah? so kita gunakan seni yang sepatutnya. Okey. Banyaknya soalan. Datuk kita dah lapar dah kot. <laughs> boleh lagi ke? Oh, dat Datuk Profesor nak tanya ke? Takut ni. Patut yang bertanya lebih arif. Silakan. Oh, tak ada. Yang. Boleh, boleh teruskan ya? Okey, Masya Allah. Uh, seterusnya lelaki sebagai ketua keluarga tapi kebanyakan wanita yang lebih memikul tanggungjawab tu bagaimana tu ha tolong bagi pencerahan baik kalau kita baca dalil ayat Quran walal rijal 'alayhin darajah bagi lelaki ke atas wanita tu satu kelebihan kelebihan apa kelebihan kepimpinan Para ulama' bincang had, uh, Ayat Quran tu bukan tentang Orang lelaki lebih mulia daripada wanita Bukan Sebab itu sebenarnya menunjukkan Kalau lelaki ada 1, 2, 3, 4 tanggungjawab Wanita baru 1 Orang lelaki bila ada amanah kepimpinan Pemimpin ni bukan untuk dimuliakan Bukan nak rasa diri kita lebih daripada orang macam tu Bukan Pemimpin ni dia nak rasa tanggungjawabnya besarnya sangat Banyaknya nak kena buat Banyaknya hak orang nak kena penuhi. Ya, lelaki kena cari mahar, kena cari nafkah. Laki kena cari tempat tinggal, bagi pakaian, makan minum, kena jaga semua. Ha, satu, dua, tiga, empat tu kalau bi bilang tanggungjawab dia. Supaya apa? Supaya wanita dapat laksanakan tugas besar untuk kemanusiaan. Mengandung, melahirkan, menyusu. Tu pun tugas besar juga. Tapi kena uh, banding tanggungjawab tu, um, Islam suruh laki ni fikir untuk dia lebih banyak lagi nak nak maafkan hak-hak hak-hak dia yang isteri tak dapat penuhi sebab tugas-tugas tadi tu uh, banyakkan laki ni kena lebih lagi untuk banyak maafkan isteri itu yang para ulama sebut ya laki ni patut dia fikir dia lagi nak nak buat tu nak buat ni banding isteri sebab faham susahnya isteri tu nak jaga anak nak jalankan tugas-tugas tadi tu jadi sebenarnya kalau lelaki yang dekat dengan ilmu, dekat dengan agama Dia tak faham kepimpinan tu macam dia lebih ha, Dia nak faham kepimpinan tu tanggungjawab dia lebih Tapi bila tak faham dia jadi apa? Ha, dia jadi kepimpinan tu dengan autokratik, kuku besi Kamu kena buat ni, kamu kena buat ni, aku tak apa, relax, goyang kaki ha, Jadi kita nak didik baliklah anak lelaki kita ya, Dalam buku ni ada jelaskan detail pendapat para ulama' Kita akan dapati Islam ni adil lah sangat. Setiap hak lelaki tu yang kita tengok, oh kepimpinan hak dia. Tapi dia diimbangi dengan uh, kewajipan yang besar. Sepatutnya. Kalau dia takut Allah, dia nak selamat dapat bersyadah sebelum dia ditarik nyawa. Dia nak selamat alam barzah dia, tak takut. Uh, kalau dia takut azab kubur, uh, dia fikir nak buat lah uh, tanggungjawab tu semua. Tapi kalau dia sanggup menanggung azab Allah dia akan rasa gitulah amanah ketua ni macam sekadar kemuliaan je bukan untuk buat macam-macam sebab soalan ni kata wanita yang kena buat macam-macam macam-macam tugas tanggungjawab dia kena buat semua ah ha, seakan gitu sepatutnya hubungan tu ta'awun saling tolong-menolong satu sama lain itu yang ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masalah sosial remaja masa kini ustazah boleh beri pencerahan supaya remaja cintakan akidah Islam asyik dengan Facebook dan TikTok je Allah hebat betul ya memang itulah antara fitnah ujian zaman sekarang ni yang hampir rata-rata semua lah mak ayah dapat rasa benda ni ya Ha, ini kena buat kursus lain ni seni interaksi nabi sallallahu alaihi wasallam dengan golongan kanak-kanak dan remaja masa saya ikuti uh, kursus ni dengan seorang syekh syekh Muhammad nama dia ada dekat KL je syekh tu oh, ya Allah betapa nabi sallallahu alaihi wasallam sangat guna seni memenangi hati bukan seni menghukum melabel marah herdik no yang tu dia akan buat hati tu makin jauh. Makin dia nak tunjuk yang dia boleh je lepas daripada mak ayah dia. Ada mak ayah yang terlalu sekat, dia tak bagi langsung ni. Apa yang berlaku, anak tu dia timbul dendam. Dia kata aku nak belajar sungguh-sungguh, usia 18 tahun nak pergi jauh daripada mak ayah. Ah ha, siaplah masa tu. Aku nak cuba semua yang mak ayah tak kasi sangat tu. Ah ha, itu bahaya kalau autokratik cara kita keras. Sekat segalanya. Ya. Dia akan berdendam begitu dan ini banyak berlaku. Anak-anak yang langsung tak ada sentuh game kan, walaupun seminggu sekali je ke setengah jam ke. Apa yang berlaku bila dia masuk universiti, sampai pukul 4 pagi pun tak boleh nak tidur. Duduk teroka game tu baru nak tahu, excited sangat. Kau kawan dia macam biasa-biasa je tapi dia ni keterlaluan pula. Sebab dulu pernah kena sekat teruk dan yang jenis mak ayah biarkan dengan lepas bebas pun lagilah bahaya macam kes yang saya cerita tadi tu ya dengan macam-macam ni dia siap ambil duit mak ayah mencuri daripada akaun transfer beli tu beli ni ah ha, itu lepas bebas pembahaya sekat teruk pembahaya dalam dunia digital ni memang sangat perlu kita interaksi memenangi hati berkawan dengan anak remaja cerita kepada dia biar dia buat dengan kefahaman. Cerita ancaman, tunjuk dekat YouTube tu, ni ancaman-ancaman. Google je sekarang ni, ancaman gadget. Ancaman pada mata boleh jadi rabun. Ancaman pada sosial boleh jadi tak bergaul dengan orang. Tak suka pada orang lain, suka pada alam maya je. Ya? Ancaman pada sasyah dia, jati diri dia macam-macam. Ancaman akidah pun ada tadi kan. Cerita ke anak kita, jangan kita seorang-seorang je tahu. Balik ni nanti tu rasa tanggungjawab nak sama seimbang. Selagi anak remaja tu dia nakal macam mana pun, tapi dia boleh bercerita dengan mak ayah dia, dia tak pergi jauh dari segi kesesatan yang dia nak buat tu. Uh, dia akan jumpa break dia. Tak risau sangatlah kalau anak dengan mak ayah dia boleh ada uh, bonding, ikatan, tak ada blok untuk bercerita. Ya. Yeah sebab anak remaja ni dari segi otak dia memang tak fully develop tak tak matched lagi. Ha, kalau kita belajar pasal brain prefrontal cortex ni bahagian otak ni dia dia matang pada usia 25 tahun ke atas. Jadi anak remaja ni memang style dia dia nak cuba benda yang bukan baik je buruk juga style dia. Mak kata A dia nak buat B itu style dia dia keras kepala sikit. Dia fasa dia tu, fasa dia. Jadi kita nak accept dulu. Ya, kita nak terima oh dia tak matang lagi, kasihan kat dia. Kalau naik kereta tu macam macam lesson L lah baru. Macam banyaknya buat silap, terberit sana terberit sini, contohnya kan. Memang gitulah kehidupan ni. Dia ada fasa. So kita accept dulu itu fasa dia. Kita kawan dengan dia, dia boleh bercerita dengan kita walaupun dia dalam keadaan buat salah ke tersebar gambar tak tutup aurat dekat media sosial sekalipun. Ha, jangan kita terus um, anggap dia tu ahli neraka no dia budak lagi kita kena bagi tahu explain ni boleh ni tak boleh mak sayang awak ya ni ni dosa ni pahala at-ta'lim wa ta'rif bagi tahu kalau ada hukuman pun hukuman yang dia boleh accept hukuman tu yang boleh mendidik dia bukan mengazabkan dia ah ha. Jadi ini kena khusus lain lah. Saya bagi gambaran umum sahaja. Okey. Seterusnya. Ni ya pun ada soalan pasal didik anak lagi ni. Cara ibu bapa nak sabar dalam didik anak. Uh, maknanya kata memang perlulah buat khusus didik anak ni. Saya <laughs> bagi contoh gini lah. Tengok pokok kan. Kita tanam pokok. Ibu-ibu mesti suka tanam pokok kan. Uh, kita tanam pokok hari ni, kita tak boleh nak paksa esok dia terus berbuah kan? Tak boleh. Dia ada fasa dia. Uh, dia ada fasa dia kecil, masuk ancamannya banyak, musuh serangga semua datang kat pokok tu kan? Kita je yang kena sabar, bagi dia air, bagi dia baja, protect dia daripada musuh. Kita jangan expect apa-apalah pada pokok tu nak kena berbuah ke untuk kita, nak kena itu nak kena ini. Ya, biar je dia lalui proses dia. Yang penting kita fokus kita ni kena banyak buat apa. Saya kena beli baju apa patutnya. Saya kena guna kaedah protek bagaimana. Racun sesuai ke tak ni? Saya, saya, saya. Bila kita banyak ubah saya, bukan ubah dia, kita tak stres mana dalam pendidikan anak. Yang kita jadi stres tu, kita banyak fokus nak ubah orang tu. Budak kecil yang tak tahu apa sangat tu. Kita nak suruh dia tu berbuah akhlaknya, disiplin. Akhlaknya tak lari dalam masjid. Akhlaknya gitu, akhlak gini Itu insya Allah dia akan berbuah Tapi bukan sekarang, dia lalui proses panjang dulu Nanti keluarlah buah-buah yang kita nak tu Ya Kita yang kena, oh saya terang tak lagi Saya cakap elok tak dengan dia Saya bagi kata-kata yang baik tak Kata-kata ah kata-kata ni kena buat khusus Komunikasi dengan anak-anak Bagaimana Nabi berkomunikasi dengan anak-anak Dia ada beberapa keedah Ya Okey, Ustazah, iddah perempuan bermula lepas suami meninggal Bagaimana kalau urusan jenazah dibuat di luar rumah Bolehkah isteri tinggalkan rumah untuk melihat pengurusan jenazah suami Bila sebut hukum fiqah ni Kita kena terima yang ada pelbagai pandangan Aa, Yang mana kita hormatlah pandangan mufti kita Yang berada di tempat kita duduk ni kan Aa, Kalau Pulau Pinang, mufti Pulau Pinang lah Uh, wilayah mufti-wilayah lah ha, Kita hormat pandangan semua mufti Tapi kita nak tahu juga yang Pandangan-pandangan yang berbeza ni Sebenarnya melihat kepada konteks berbeza, zaman berbeza Keadaan berbeza uh, Dulu Wanita tak dibenarkan pun pergi ke kubur Sebab apa? Sebab dia jadi mengamuk Meratap Keluar Rintihan yang pelik-pelik ni Dia jadi gitu uh, Single lah Nabi tengok berubah dah sikit keadaan wanita lepas dapat ilmu ni dia lain dah dia boleh kontrol ya Saidah Aisyah pun kata kami pun wanita ni nak ingat mati juga nak zikr maut juga ha, Nabi edit dah okey wanita sebenarnya boleh ha, sebab ada hukum asalnya tu dia boleh dia tak boleh sebab sadzariah menutup pintu fitnah Ya, tapi kalau fitnah tu boleh memang boleh ditutup aman dah, dia boleh pergi ke kaedah fathul zariah. Dia boleh buka balik pintu tu. Jadi boleh semula. Uh, balik kepada hukum wanita bermula dengan iddah ni. Kadang, kadang kita mungkin jadi isu lah bila kita tengok eh ada wanita yang ikut suami dia, jenazah suami tu sampai ke kubur dia ikut. Uh, ada yang kata ya tak boleh sebab dah bermula iddah. Uh, kena duduk kat rumah je lah. Ya. Yeah. Aa, ada juga yang kata kalau dia boleh jaga diri dia daripada merintih, meratap, apa semua itu aa, Sebenarnya dia balik pada hukum asal boleh Ada juga pandangan yang kata aa, Tak apalah hari pertama je tak boleh Sebab apa? Hari pertama tu kan takut timbul fitnah dengan fatwa yang pelbagai, pendapat pelbagai kan Tapi hari-hari next tu yang dia rasa rindu sangat nak ziarah kubur aa, Boleh sebenarnya Sebab apa? sebab ibu saudara kepada Jabir. Uh, dia dalam iddah ni, dia rasa ada keperluan untuk keluar. Keperluan apa? Dia dia nak dia tak, nak nak makan, dia nak minum. Jadi dia pun nak panjat pokok kurma, nak ambil buah kurma. Jabir tengok mak saudara dia, dia pelik. Eh kamu kan dalam iddah, kenapa boleh keluar rumah macam ni? Ha, uh, lepas tu bila dia rujuk kepada Nabi, Nabi benarkan. Kalau ada keperluan boleh, dalam iddah yang tak bolehnya, kita bermalam bukan di rumah arwah suami tu, di tempat-tempat lain kan, waktu malam, aa, ada kat tempat lain tak boleh. Tapi untuk ruksah macam, terpaksalah pergi keluar kerja. Lepas so, siapa nak hantar anak sekolah? Sama ni kita dengan suami, takkan nak harap siapa-siapa yang hantar. Kalau ibu-ibu yang dah tak ada komitmen tu, okey ni yang muda-muda ni kan, nak ada macam-macam komitmen. Aa, jadi ada yang membolehkan untuk kita bukan pergi tempat yang yang suka-suka macam majlis kahwin tu aa, itu tak boleh lah sebab tempat tu happy suka gitu. Ni kondisi yang keperluan hidup. Kalau kubur tu bukan benda gembira pun kat kubur tu. Ya. Kalau soalan ni tadi aa, jenazah diurus kat luar, nak keluar boleh ke tak? Aa, kalau tanya pendapat saya, saya cenderung kata boleh lah. Tapi kalau nak pegang dengan pendapat masing-masing pun tak ada masalah fiqh memang macam tu. Idza hakam al-hakim fajtahada thumma asaba falahu ajran faiza akhta falahu ajr ajrun wahid. Jika berijtihad seorang hakim kalau betul dua pahala salah pun satu pahala sebab semua tu ada hujah dia. Ya. Yang kita belajar fiqh belajar dalil nak bagi pilihan tu tepat supaya dapat dua pahala. Ha, tapi kalau tersalah pun tapi ada sandaran hujah kat mana-mana ulama yang kita ikut Ya dengan ilmu bukan hawa nafsu itu pun dapat pahala bukan dapat dosa insyaallah Ustazah kenapa wanita di zaman jahiliah dibunuh tapi di zaman Nabi Musa kaum lelaki dibunuh dan tak pula wanita Okey kaum Nabi Musa ya wanita pun mengalami um, cabaran dia. Ya, kalau seorang Fir'aun, Fir'aun ni bukan seorang ya, Fir'aun ni ramai. Kalau kita pergi Mesir tu, mayat-mayat uh, awet Fir'aun tu, sebab zaman tu terkenal zaman pengawetan yang hebat. Ha, banyak mayat tu, bukan seorang je mayat. Ha, tapi yang disebut sebagai Fir'aun yang dicerita dalam Quran tu, dia um, adalah juga ya sebab kandungan garamnya lebih tinggi banding yang lain jadi orang pelik oh, rupanya ada kaitan dengan kisah dia tenggelam dalam laut tu ha, tapi nak ceritanya um, zaman tu wanita ya dia isteri kepada seorang Firaun contohnya Firaun ni maksudnya raja lah kalau suami dia mati anak dia boleh warisi mak dia tu ikut dia lah nak kahwin ke nak jual ke nak apa ke sebab jadi macam barang dia dia ada status direndahkan juga. Ya. ada yang ter, yang terlalu sanjung, pelik-pelik sampai anggap Tuhan pun ada juga. Jadi di setiap zaman tu dia sentiasa ada macam ni. Terlalu menyanjung atau terlalu menghinakan. Islam datang, no. Terlalu-terlalu ni tak nak. Terlalu ni. Dia nak tengah-tengah. Ideal. Wanita lelaki melengkapi Dia ada kedudukan sebagai ibu, isteri, anak Dia idea Tapi setiap zaman tu ada terlalu Pada semua lelaki perempuan juga sebenarnya Tapi sebab wanita ni Ketelaluan yang dibuat dalam Tamadun dulu sampai direkodkan dalam banyak lah Rujukan-rujukan sebab tu di highlight dalam Quran sendiri banyak tempat Quran cerita wa idzal mauudatu suilat bi ayyi dzabil qutilat bila wanita tu ditanya Atas dosa apa kamu dibunuh Itu satu dalil Dalil lain lagi Ya buruknya apa yang kamu putuskan ni Bagi benda baik Dalam perut binatang tu Kalau Dia lahir hidup uh, Dia anggapnya untuk laki je Tapi kalau dan perut binatang tu mati aa, Tak apalah perempuan nak rasa nak makan sikit Boleh lah Buruknya apa yang kamu putuskan ni Ni Quran cerita Antara budaya-budaya double standard lah Yang ada zaman-zaman dulu dan ada beberapa lagi yang kita baca, oh gini orang dulu layan wanita. Ha, sama juga lah dia layan lelaki, jadikan dia buruh paksa, itu ini. Bila tak ambil Islam, tak ambil suluhan, dia akan jadi terlalu. Terlalu buruk, ataupun terlalu sanjung, terlalu puja. Semua tu tak bagus. Dia kena duduk ideal. Okay, itu saja daripada saya. Ampun maaf, saya cuma manusia biasa Mesti ada salah silap Laju sangat ke cepat sangat ha, Ampun maaf InsyaAllah ada rezeki Kita bincang lagi Saya kembalikan kepada saudari pengurusi Silakan